Okay. So ni pula kita pergi ke Jemputang. Tapi I bawa dia Eri. Ya lah. Mana saya ni? Kalau di Ellie tadi dia suruh kacau 8 kali. Eh, berapa kali tadi? 9. 9 kali. Yang ni pula dia suruh kacau berapa kali? 16 kali. 18. Tak tahulah macam-macam. Nak minum pun susah. Kena kacau lah 18 lah. 800 kali lah. Nah. So we have the Ellie dengan Xing Fu Tang. So which one you prefer? I prefer Xing Fu Tang. Yeah. The Ellie tak sedap. The Ellie. Ha? The Ellie. Kan? Dia biasa-biasa je. Yang ni lagi sedap lah sebab bubble dia pun sedap. Bubble dia macam lembut-lembut gitu. Dan dia punya rasa pun sedap. Yang ni, Daddy ni macam tea life tapi tak boleh nak comparekan to tea life. I would Cikgu Tang. Tang ke Tang tak tahu. Boleh lah. This is nice.